adalah bahan-bahannya. Aku beli dekat Shopee je. Link ada dekat bawah. First kita buka dulu kepalanya. Buka screw Swiss. Sambungkan kabel cok pada tempatnya. Sambungkan wire dan soket ikut wiring asal.
Kedudukan relay LC135 adalah belakang CDI. CDI terletak di bahagian dada. Okey, mari kita cuba. Berjaya tak? Okey, sini kat meter berjala. Sini kiri. Dah bas sini. Okey, kita tengok sekarang. Berjaya. Lepas tu kita tengok switch lampu pula. Okey, off. On off. Hidup. High beam hidup. Yes. Jangan lupa like and subscribe. Free guys.